Sejak akhir-akhir ini, pelakon dan usahawan Anju dilihat memberi bayangan buat pengikut IG-nya yang dia bakal berkahwin dalam masa terdekat. Melalui posting di IG, Anju memuat naik gambar persiapan awal termasuk memilih baju kahwin. Anju ketika dihubungi mengesahkan hal tersebut. "Ya betul, saya akan berkahwin tak lama lagi, confirm. Saya tak tunang pun, terus kahwin je nanti," katanya. Tambah Anju lagi, baju kahwinnya juga sudah ditempah. "Setakat ini persiapan masih awal, hanya 20% sahaja. InsyaAllah saya akan maklumkan nanti. Doakan segala persiapan kami dipermudahkan," katanya. Untuk makluman, Anju pernah mendedahkan yang dia dan teman lelakinya hampir menjalani kursus kahwin. Walau bagaimanapun, hasrat kedua-dua mereka itu terpaksa ditangguhkan kerana pelaksanaan PKP oleh kerajaan. Terdahulu, Anju pernah berkahwin dan dikurniakan cahaya mata lelaki, namun rumah tangganya itu berakhir pada Disember 2016. Terima kasih kerana menonton. Kalau anda suka video ini, jangan lupa untuk like, share dan subscribe. Kita jumpa lagi dalam video akan datang.